Ya, saya kami letak orang korektor sah. Letak siap-siap. Lepas tu kita make up. Kita letak orang korektor lepas tu kita make up, geng. Malam ni Bella nak buat make up suri rumah segak yang amat. Make up suri rumah. Make up oh yang ni kita panggil make up sweet-sweet. Make up sweet macam tu. Oh, make up sweet-sweet ni cantik lah. Letak kening cacok sikit. Muka belas lah kat sini, tekstur dia gunung-gunung sikit. Biasalah, maklum lah. Hormon you all, pertengahan ni. Tu dia. Okay, belas letak kening cacap Betty Beauty sikit. Kita nak bagi kening kita ni, dia nampak natural, berdiri, elok. Tu. Kita letak lagi tu. Nampak tak kening Bella berdiri, elok lagi tu. Tu dia ni. Okay, tolak-tolak macam ni. Oi, lama tak tengok Cik Belas, live Cik Belas. Ni, siapa sayang Belas, siapa rindu live Belas ni, share video ni untuk wall masing-masing. Belas akan ambil CPG punya eyebrow. Belas pakai gel eyebrow. Hameh ni Belas nak tunjuk pakai eyebrow gel. Macam mana nak buat kening menggunakan eyebrow gel. You all ikut sekolah, you all nak pakai eyebrow gel apa-apa. Belas tunjuk teknik dia. You all boleh tengok kat sini. Tapi kalau you all tanya, Belas pakai gel apa? Belas pakai eyebrow gel CPG. Belas tadi awal-awal Belas letak kening cacok tadi ni. Okay. Kening cacok Betty Beauty ni, dia nak bagi kita punya kening ni nampak natural macam ni. Nampak tak Belas punya kening ni? Lepas tu ambil CPG punya gel eyebrow ni, ikut balik je kening dekat bahagian bawah ni. Ni. Tu dia. Ikut balik je, geng. Okay, Satna. Tu dia. Ikut balik je kening kita ni. Okay, ambil gel ni. Bella suka gel lagi daripada pensel. Tapi, pensel dia punya kelebihan cepat. Tapi kalau untuk colour kening, kalau kita ambil gambar lawa, gel. Sejenis gel ni memang cantik. Belas, favorite Belas kot 01 CPG punya eyebrow dia ni, eyebrow gel dia ni. Ambil warna-warna dalam kening, bahagian depan tu kita tolak-tolak naik atas macam ni. Tu dia kening Cik Belas. Buat sebelah lagi. Makeup apa Belas? Saya nak buat makeup suri rumah saya ke? Suri rumah abang saya. Tu. Lepas tu ambil sikat kening. Sikat kening celok ni. Ambil dia. Okey, kita blend colour dalam kening kita ni. Tengok. Ni. Tengok Bella buat ni. Tengok Cik Bella buat macam mana lah. Buat sebelah lagi. Bella tolak-tolak-tolak naik atas. Yes. So nice. Bella letak orange corrector siap-siap dekat muka Bella tu. Biar ada serap sikit dekat paru-paru hitam. Belas naik jerawat. Kan period kan? Lepas tu, Belas bici-bici. Hitam kan tau parut aku tu. Lepas tu kan letak orang korektor banyak-banyak ke kan? Biar aku tutup sekejap lagi Belas nak dia coverage Belas punya muka Belas ni. Ambil concealer reform ni bubuh. Orang perempuan kena concealer kening. Tapi kalau tak mau concealer pun tak payahlah. Tapi kalau tanya Belas, Belas concealer. Ni tengok Belas concealer. Ambil concealer. Ikut balik je bawah kening. Allah tu. Concealer balik bawah kening tu. Barulah kening hang on point. Okay. So, Belas tak suka kening Belas nampak tebal sangat. Okay, so saya nak kecilkan sikit. Lagu tu. Segak dah kening tu. Ambil brush kosong macam selalu Belas duk kata. Just dab. Dekat bahagian concealer. Ni tengok ni Cik Belas ajak ni. Okay, dab macam ni. Ni, kening tu. Ni takkan tak karan kening Belas ni. Tu dia kening dok kok. Elok dah. Kita nak buat mata bagi cegak. Kening segak dah. Alhamdulillah. Okay.
Okey, bilas letak. Ni, ni tengok. Pas lepas pad kening, kita nak masuk pad mata pula. Macam mana kita nak blend foundation? Oh, sorry. Macam mana kita nak blend kita punya eyeshadow? Nak letak apa? Ni kira you all yang tengah tengok bilas sekarang ni, macam makeup kelas. Nampak ni? Ni, macam mana nak tahankan makeup kita daripada bercapuk? Dia ada step semua tu. Ni, letak Lalisa primer ni dekat kelopak mata. Lepas tu kita dab begitu. Apa function Lalisa primer ni, Belas? Lalisa primer ni, dia nak buat tahankan kita punya eyeshadow. Nak bagi eyeshadow base kita cantik. Lepas tu bila kita berpeluh, eyeshadow kita maintain dekat kelopak mata kita ni. Sebab tu kena letak Lalisa primer. Orang yang bermakeup kena ada Lalisa primer. Okay, Bella akan letak untuk color malam ni. Bella akan ambil color ni. Dia color pink lembut, nak pink lembut. Ambil color pink lembut ni, tengok Bella letak step dia. Okay, just ambil letak dekat kelopak mata. Yes. Oi lah, wah kena dengan tudung ah shadow ni. Tu. Kita tengok Bella buat, lepas tu kita blend. Blend memulat macam ni je. Blend dia memulat macam ni je ha. Ni Almo ni. Senanglah ni nak tunjuk seorang-seorang kan, nak tunjuk satu persatu ni Almo ni. Jangan sia-siakan ni ha tu. Teknik-teknik ni bagi ni free je. Tu, tu baru letak satu color dah nampak cantik smooth dekat kita punya kelopak mata. Lepas tu nak cantik lagi kita punya mata, Belas kata, Belas akan ambil color coklat sikit. Okey, coklat ni. Dia coklat-coklat macam mana? Tak tahu nak habak tak berapa pandai. Okey, kita letak bahagian hujung ni. Okey, color coklat-coklat sikit ni. Bila letak bahagian hujung soket mata Belas. Ha, letak ni dek. Koi lagu ni je. Letak sebelah lagi. Koi sebelah lagi ni. Tengok ni, saya ajak Almo ni. Bukan untuk siapa-siapa. Untuk diri sendiri ni. Ha. Kan? Allahu Akbar tu. Okey, kui tolak naik atas. Okey, blend. Bilas memulat macam ni tapi laju. You all kena pandai bajet. Dandan dia nampak kelopak mata kita tu. Ni tengok Bilas buat ni. Hujung soket mata ni letak tadi Bila kata kui blend. Jadi dah kelopak mata Belas. Lepas tu Belas tak mau letak color shimmer dah. Saya terus nak pakai ni eyeliner. Eyeliner Belas pakai brand Belas Beauty. RM29. Cantik gila eyeliner Belas ni. Apa kalau peminat buat Belas kena ada satu. Buat ekor gitu dulu. Buat ekor macam Belas tunjuk ni dulu. Ekor apa saya lepas kata ekor apa pula dah. Ekor eyeliner. Tanda dulu kiri dan kanan supaya kita nak bagi nampak sama. Wah, aku pula nervous. Tu je. Ni eyeliner Belas. Okay, waterproof. Sigok elok, hitam pekat elok. Basic saja, dia tak terlalu tebal dan juga tak terlalu nipis. Weh, tu je. Sebab tu orang kata pakai eyeliner lagi cantik. Okey, jangan lupa pakai mascara. Kita akan kepek dulu mascara kita bulu mata. Kepek dulu bulu mata. Sat bila kepek dulu 1 2 3 4 lepas. 1 2 3 4 lepas. Sebab sat bila sokai bulu mata. Okay, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 lepas. 1, 2, 3, 4. Yeah. Okay, gang. Letak mascara lembut.
Maskara letak macam ni je sebab sekejap lagi kita nak pakai bulu mata. Makeup sweet-sweet. Duduk di rumah terus tunggu abang, cik abang nak balik itu. Makeup bagi elok-elok kat dia. Sementara tunggu saya punya maskara tu kering, saya nak pakai foundation. Bilas letak orang corrector daripada Rose Tiara. Orang corrector ni apa function dia guys? Orang corrector ni guys untuk apa? Dia untuk parut yang gelap-gelap. Kalau ada circle tak circle, silalah letak, okay? Bilas banyak parut hitam dekat bahagian pipi dan dagu sikit sebab Belas picik semalam. So hitam-hitam lah air puji parut tu. Allah. Tapi nak balik gimana ya? Geram banget tengok jerawat naik sepicit-picit. Belas just blend dulu kita punya orange corrector. Sebelum letak orange corrector, kena prep dulu kita punya skin. Okay, letak orange corrector ni geng. Okay, Bella. Bella blend mohon-mohon macam tu je. Janganlah blend sampai hilang kalau oren tu. Biar dia ada kat situ. Okay, nice. Nice. Muka kena prep dulu. Mai sini Bella habang. Okay, prep. Prep muka dulu. Prep skin kita dulu. Sebelum letak concealer. Sebelum letak orange corrector tadi. Sebelum letak foundation. Kena prep dulu. Macam mana nak prep Bella? Okey, letak serum dulu. Tak kisahlah you all pakai serum apa, letak aja. Kalau Bilas, Bilas pakai serum Betty Beauty. Kemudian bila dah letak ni, kena letak moisturizer. Okey, moisturizer, Bilas pakai moisturizer True Look lah, of course. Sebab True Look punya moisturizer dia seriously best gila. Okey, kena letak. Okey, moisturizer True Skin punya moisturizer. Memang best. Harga dia RM45 nah. Okey, skin pun dia tahan, dia lembap, cantik, elok. Lepas tu kena letak primer. Primer bila pakai primer Okaya saja. Bila dia letak ni barulah boleh letak color-color oren ni apa semua ni. Sebab muka aku ada jerawat sikit, I nak cover lah dengan foundation cover killer ni. Bila nak pakai code line. Code line, okey, code line. Yes, medium pun cantik. Dia ada 3 coat. Light, medium and caramel. Siapa yang kulit tan kena pakai coat caramel. Ni coat caramel. Kau orang kulit gelap, hitam-hitam manis pakai coat caramel. Kalau Bilas, Bilas pakai light boleh, medium boleh. Kalau mix lagi cantik. Kita mix malam ni. Okay, ini coat light. Okay, light cover killer foundation daripada Okaya. Okay, yang ni, oh sorry, tadi kot medium, yang ni kot light. Okay, saya mix dua, okay. Light and medium. Ni light, ni medium. So, Bilas mix sekali. Mix together matter. Okay, bila Bella mix ni, dia lagi coverage dia lagi tinggi lah. Seriously, lagi tinggi. Nama apa cover killer foundation kan? Aku letak lebih sikit tau tu. Letak tu. Tak usah dok bodok dok dok dah ha. Bubuh. Kita sapu je. Okay. So Bilas mix satu, dua, tiga. Titik Argan Oil Sugar Gold. Okay. Argan Oil Sugar Gold edition muah Bilas yang ni nah. Okay. Argan Oil Sugar Gold ni memang cantik lah bila kita mix dengan foundation dia glowing. Dia letak minyak-minyak dia datang ni. Ya Allah, kena kening ku pula dah. Kau meyak. Kena kening ku. Oi, kening ku lawa dah ni. Jangan kacau. Oh my. Okay, so blend. Cantik blend pula dengan Argan Oil Sugar Gold. Woohoo. Aja foundation Okaya yang cover killer ni harga dia RM49. Ni dia cover killer foundation. Oh my god, memang cover gila. Oh my god, lawat. Nampak memang cover lah, memang cover. Okay. Oh ini. Okay, just dab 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 dab. Blam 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 blam. Oh my god. Okay. Okay, bahagian tengah ni kita bilas. Bagi kena foundation. Yes. Okaya Okaya foundation dah sesuai dah untuk kulit sensitif. Sesuai. Bilas Bilas kulit sensitif. Okay, so sesuai. Tak ada masalah. Bilas kan tak boleh
letak ikut dan, letak ikut dan mesti mesti jerawat naik kan. So I kulit sensitif. Okay, okay. It's okay. It's okay. Boleh pakai. Okay, cantik. Bila dah letak segak lagu tu, shading, saya nak shading hari ni. Okay, Bella nak ambil rose tiara punya shading. Oh, sekejap lagi habis loh. Sayang loh, bangun buku. Okay, kita nak letak highlight sikit kat tengah. Bella nak shading hidung ni, okay? Letak highlight dekat tengah. Lepas tu, ambil shading cream rose tiara bubuh kiri kanan hidung kita ni. Ni nak shading hidung mancung. Oh, nak shading hidung mancung tu. Tu takkan tak karat lagi tu shading hidung tu. Okay, Rose Tiara punya shading, okay. Dia shading cream. Dia ada highlight yang putih tu dan juga contour. Contour. Shading lah. Panggil shading senang. Okay, kita blend kita punya shading ni. Shading cream kalau nak letak atas muka kena sebelum set bedak. Yes, gitu. Tolak naik pick ke atas kening. Shading ni cantik, cantik. Sat bila tu tangan okey ni shading ni. Sat bila blend-blend. Sat lagi bila sat kali ialah dengan Bella akan letak loose powder lah sat lagi atas atas muka Bella sat ini. Bella ambil shading sikit. Shading rose tiara. Letak. Nak bagi bibir mungil. Yes. Nasha tanam ripple. Letak macam tu. Lepas tu kita blend balik. Mana span aku tadi? Okay, bila blend balik. Bila blend dulu. Okay, kita blend. Yes, geng. Kita blend macam ni. Blend manja-manja gitu. Hai, saya Siti Nurhaliza. Apa khabar semua? Terima kasih, Tio Siti. Siti sekarang dah pandai make up. Ni Siti Belas ya, Siti Belas. Hari ni kita nak pakai Chanel, y'all. Dan satu muka. Yes. Hari ni Siti letak loose powder daripada Chanel. Yang ni kod 20 ya. Y'all, kalau y'all nak makeup y'all nampak gebu, cantik. So y'all kena letak loose powder. Okay, letak satu muka y'all. Yes. Macam ni. Y'all letak je loose powder satu muka y'all. Kita letak blusher siap-siap. Ha! Takkan tak segok lagi tu hari ni ha. Oi. Jadi dah kan. Makeup manis-manis segak-segak duduk di rumah. Tapi aku duduk di rumah ni aku dah menyegak lah ni. Tapi Bella malam ni Bella pakai lah bulu mata. Selalu kan kita suri rumah tak pakai bulu mata kan. Tapi malam ni I nak pakai lah. Malam ni I nak pakai bulu mata geng. Bella nak pakai bulu mata palsu. Tapi Bella pakai kod natural. Kod natural ni memang cantik ha. Dia bagi mata kita nampak galak. Kod nak bulu mata ni daripada Mata Cantik by Naomi Kish. Aiwah, Bella letak color pula dah kod natural. Okay, bulu mata Naomi Kish ambil kod natural. Lau gila. Woo! Woo! Okay. Ambil pengepit tweezer ni, lekat kat sini. Cantik kan? Ni aku suka the love look ni. Yes. Kita tengok makeup yang cantik-cantik. Siapa yang mengandung tu, tengok benda yang cantik-cantik.
dengerin dulu. Okay, buka lipstick. So, buka lipstick. Bila pakai, of course lah, Moh Babilas. Itu brand saya sendiri. Okay, Moh Babilas ni memang seriously best gila. Siapa yang mencari lip matte yang best, yang ringan, yang tak berat, yang tidak melekit, yang ni 100% tidak melekit langsung, and baldu ringan tahan lama. Okay, so ni dia lipstick dia, Moh Babilas Kut Ucu. Okay, Kucu. Okay, ni Kucu. Lagi comel. Oi, sebab tu Belas kata ni favorite Belas, Kucu ni. Okay, favorite Belas boleh dijadikan sebagai blusher, eyeshadow dan juga lipstick. Okay, boleh, tak ada masalah. Sebab memang super smooth. Okay, premium lip matte. Cantik gila. Okay, harga dia RM29 saja. Lepas ni dah tak ada dah kod ni lah. Ui, lawanya. Kucu. Serius, oi, cantik ya. Nak teriak tengok kan. Elok gila. Okay. Oi, lawa gila Kucu ni, oi. Okay. Bila buat, buatlah lip matte saiz besar sebab tak puas pakai. InsyaAllah, insyaAllah. Ni dia punya kotak. Lawanya Kucu. Last kali ambil setting spray Okaya untuk lock kita punya makeup. Wush. Tudung daripada Duchess. Nice. Wait, how do I look? Cantik dah, cantik dah ni. Okay, so thank you so much yang tengok Belas. So, Aida Sika! Aida Sika. Aida Sia! Wait, Aida Sia, wait. Thank you so much yang tengok Belas. So, bye, love you.